Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, ini sesi keempat Sesi keempat. Kali ini saya nak cerita tentang produk Bashifa. Kapsul bawang putih Kapsul bawang putih keluaran Bashifa. Kita nampak terbalik tulisan Kapsul bawang putih. Ada 60 biji dalam ni Okay. Okay, ni dia kapsul bawang putih Ini bukan non extract punya bawang putih Ini serbuk bawang putih Okay. Serbuk bawang putih raw punya. Ini daripada India, bukan daripada China yang tak ada bleaching punya tak ada bahan kimia, insya-Allah 100% bawang putih, non extract, raw punya bawang putih. So saya nak cerita tentang kapsul bawang putih ni dari segi kegunaan dan khasiat dia lah untuk merawat beberapa jenis masalah kesihatan. Pertama sekali, sekarang ni ramai orang kena batuk, sesama kan. Saya pun 2 minggu lepas pun baru kena seminggu juga kena tu. So alhamdulillah, insya-Allah amalkan kapsul bawang putih keluaran Bashifa dapat membantu merawat masalah saluran pernafasan, infection, jangkitan kuman atau virus pun boleh So untuk batuk, sesama, runny nose, berair hidung, keluar air, dan juga membantu rawat resdung jugalah. So bawang putih ni memang terkenal sebagai natural antibiotics. Dia punya ciri antibiotik dia sangat kuat. Kita boleh makan bawang putih ni dalam makanan, tapi dalam masakan kita dah masak kan, jadi dia punya properties tu banyak yang dah hilang lah. So yang ni dia oven dikeringkan pada suhu tertentu, suhu yang tidak merosakkan lah mostly bahan aktif dia. So jadi kita boleh ambil 1 biji 1 kali atau 2 kali sehari bila mengalami masalah flu, sikit-sikit orang flu, lepas tu demam sesama, batuk sekali dan juga boleh bantu orang untuk tonsil. Kalau untuk tonsil dan batuk boleh buka boleh buka kapsul ni, makan macam tu, sebab kita nak biar bawang putih tu kena tekak kita yang radang yang ada tonsil, batuk kan. Dia sedap dia sedap. Bawang putih dia rasa sedap, boleh campur dalam makanan kita kita boleh letak dekat dalam sup kita, buka kapsul ni, masuk dalam sup ataupun dalam kari ke, kuah-kuah ke kan, ataupun dalam nasi kita pun boleh juga. Saya biasa ambil gitu. So dia samping dia menambah kesedapan pada makanan, dia ada khasiat dia. Tapi kalau untuk rawatan kan, makan dia lah. Kapsul ni telan 1 biji Okay, 1 biji kalau sebelum makan 10 minit. Selepas makan dalam 40 minit macam tu lah. Wow, ambil 1 biji, telan 1 kali 2 kali sehari. Makanlah sampai dia lega, dia sembuh, insya-Allah. Biasa cepat Ini kapsul bawang putih ni paling berkesan untuk rawat masalah batuk dan selsema. Ini setakat yang kita dah cuba dalam banyak produk Bashifa. Kita ada macam-macam madu bidara lah, bawang dayak, teh bidara So bawang putih ni paling cepat lah untuk merawat selsema dengan batuk dan demam, flu semua disebabkan virus. So bawang putih ni memang bagus antivirus. So harga dia kita bagi RM30 lah sebotol, ada 60 biji So bila dah baik, stop lah kan. Stop. Dan juga dia boleh bantulah menurunkan kolesterol. Berkesan bawang putih untuk menurunkan kolesterol dan darah tinggi lah. Boleh digunakan untuk rawat darah tinggi dengan kolesterol dan lemak berlebihan, triglyceride dalam darah kita lah. So untuk penyakit yang lain lah tapi khusus sekarang ni kita fokus untuk batuk dengan demam dan selsema, runny nose, resdung. Resdung pun bagus resdung, banyak resdung, bersinnya pagi keluar semua kan.
So bila makan kapsul bawang putih ni, kita akan rasa dia akan keluar lagi, dia keluar banyak, lepas tu nanti dia clear up habis. Tak ada, lepas tu datang balik. Kita kalau suppress, dia maknanya dia ada dalam, so nanti dia datang lagi teruk kan. Ataupun takut nanti dia jadi penyakit lain lah pula kan, macam asma, sebab kita tekan dia tak keluar. So dia keluarkan tu dia punya detoxification lah. Tapi insyaAllah cepat bawang putih insyaAllah cepat. Dia punya kesan penyembuhan dia cepat untuk batuk dan demam sesama insyaAllah. So influenza, yes, virus influenza flu influenza. Sangat bagus bawang putih ni. So sebenarnya dalam kapsul bawang putih ni kita ada campur sikit lah lain. Main dia lah bawang putih. Kita ada taruh sedikit lah almana prebiotics. So dan juga vitamin C pada Biobark so untuk synergistic effect lah, supaya dia lebih berkesan kan. Dan ni yang beri kesan dia yang sangat cepat insya-Allah. Setakat ni kita cuba bawang putih ni yang bagus untuk merawat masalah demam sesama kanak-kanak pun boleh makan, orang dewasa boleh makan, orang tua boleh makan semualah, sebab bawang putih makanan je lah kan. So kanak-kanak mungkin kalau dalam 5-7 tahun, bukalah kapsul ni ambil separuh je kan, bagi dia. Kalau dia tak boleh nak makan macam tu, masuk dalam dia punya sup, bubur, lagi menambah kesedapan dia. Kan? Menambah kesedapan makanan dia. Ambil setengah ke ataupun satu. Kalau dengan makanan ambil satu pun tak apa sebab dia bersama makanan, absorption dia kurang sikit lah. Tapi tak apalah kan, dia makanan dan dia boleh sambil makan boleh merawat kalau yang dah umur 12 tahun ke atas boleh satu biji, tak ada masalah So ni bawang putih raw bawang putih raw, bukan ekstrak. Dia tak ada bahan yang yang 40 kali 10 kali, tak ada. Naturally prepared daripada bawang putih yang raw tu, dikeringkan sajalah So kalau ada masalah jangkitan lain pun dia boleh tolong bantulah misalnya kudis ataupun nanah, bisul dia bantu bersihkan darah kan. So bisul ni kan banyak bahan toksin yang larut lemak kan, so dia boleh clear up kan lemak-lemak dalam darah tu, darah pekat semua kan, dia boleh clear up. Detox jugalah proses detox Okay. So itulah, saya rasa itu je nak cerita pasal kapsul bawang putih keluaran Bioshifa. Boleh digunakan untuk membantu merawat masalah batuk dan sesama, dan juga demam demam flu, demam influenza, sakit-sakit badan semua kan. Juga untuk migraine, sakit kepala memang dia boleh membantu sebab dia akan bersihkan darah daripada kolesterol dan juga lipid soluble toxin maksudnya toksin yang larut lemak. Jadi darah kita ni banyak toksin yang bersifat larut lemak Jadi kita kena guna bahan herba, bahan makanan yang boleh melarutkan lemak ni plak-plak larutkan lemak dan nyahkan dia ke organ-organ perkuman untuk dibuang keluar lah, remove lah kan. Begitu. So bila makan whole foods, dia boleh aktifkan mekanisme detoksifikasi dalam sel juga melalui enzim antioxidant, protective antioxidant enzim dalam sel kita yang memang disintesis oleh tubuh kita lah So dengan adanya makanan whole foods, dia boleh up-regulatekan benda ni. Maknanya dia menghasilkan enzim tu lebih banyak untuk meningkatkan keberkesanan penyingkiran bahan toksin dalam sel, dalam DNA, dalam mitokondria supaya dia tak merosakkan organel-organel mitokondria dengan DNA dalam sel kita lah. Bila sel kita fungsi dengan elok, dengan optimal, jadi kita pun sihat lah, organ kuat kan. Alright insyaAllah. So saya rasa itu saja untuk penerangan kapsul bawang putih keluaran Bioshifa.
Okey, satu lagi cara nak makan. Boleh juga campur dalam air minuman dalam air minuman campur, buka kapsul, masuk dalam air minuman, tak salah penuh, tak boleh habis, setengah je ke. Setengah. Okey. Setengah, lepas tu terus minum atau nak campur madu ataupun gula perang pun boleh satu biji. Saya makan macam tu, buka terus makan macam tu je sebab sedap. Bawang putih dia sedap. Sedap Okey, insya-Allah saya rasa itu saja setakat ni. Semoga bermanfaat. Okey. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.